Tuan dan puan-puan, seperti yang kita sedia maklum, hari ini ramainya rakyat Malaysia diuji dengan ujian COVID-19 ini. Dalam ujian ini, ramai rakan-rakan kita kat luar sana mengalami ujian kerjaya mereka. Ramai di luar sana diuji dengan ujian perniagaan mereka. Ada yang dalam dunia keusahawanan, mereka pula diuji perniagaan mereka mungkin terpaksa ditutup kedai fizikal mereka, terpaksa ditutup. Kan ada pula yang terpaksa downsize, ada yang pula certain industry macam travel industry, yeah? Macam tourism industry, badly affected. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diucapkan buat semua penonton kita pada hari ini. Penonton Bina Kerjaya. Selamat malam diucapkan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Okey, jadi nak tengok siapa yang ada dah. Okey. Jika tuan-tuan dan puan-puan dah berada di dalam kita punya live ni, sila berikan indikasi sama ada dengan memberikan ikon like, love ataupun komen. Ya, saya dah ada dah dalam channel kita ni. Sebab apa? Ini adalah satu segmen khas yang dibawakan oleh Kausar Channel, khas untuk membincangkan perkara yang berkaitan dengan kerjaya kita sebagai perunding pewarisan harta Islam. Ada Emma. Assalamualaikum Emma. Kita ada Puan Nurani. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kami ucapkan kepada tuan-tuan dan puan-puan, selamat datang. Kita ada lihat kehadiran Encik Muhammad Fauzi, ada Puan Shikin Shah, ada Cik Hajah Lin. Jadi Intan ingin menjemput kepada anda semua untuk pakat ramai-ramai ni, kita tekan butang share, kongsi live kita punya malam ini bersama rakan-rakan anda supaya perkongsian kita pada malam ini dapat dipanjangkan kepada mereka semua. Okey, ada siapa lagi? Kita ada Siti Norfahana. Jom share. Betul Hajalin, jom pakat-pakat share ramai-ramai sebab kita tak tahu mungkin ada kenalan kita yang sedang mencari peluang pekerjaan. So ajak mereka, dan mungkin juga anda yang sedang mendengar ini sedang mencari-cari career apa yang saya nak buat ni, yang saya nak bantu lebih ramai orang. Jadi pastikan anda kekal berada di sesi ini sehingga ke akhir rancangan, kerana kita ada banyak tips yang kita nak share daripada panelis-panelis yang kita bawa ataupun kita panggil personality-personality perwarisan. Okey, jadi Intan mohon kepada rakan-rakan untuk kita keep tag rakan-rakan yang lain, sebab mungkin takut ada yang terlepas pandangan kan. Rupanya ada Bina Kerjaya pada minggu ini. Jadi mari pakat ramai-ramai sharekan dengan kenalan anda, sebab macam kita kata tadilah, mungkin ada yang mencari peluang pekerjaan yang baru ataupun yang ingin menambah pendapatan mereka, dan mungkin juga yang nak tambah ilmu berkaitan pewarisan kan. Sebab kita tahu kan ilmu pewarisan ni, ilmu-ilmu faraid ni adalah sesuatu yang perlu kita pelajari, dan mungkin juga ada kenalan-kenalan kita ni yang tengah riki-riki peluang untuk keusahawanan. Jadi kita menjemput lagi, kita ada Puan Farnida, kita ada Puan Sudase. Selamat datang kami ucapkan kepada semua. Alright, alhamdulillah, ini merupakan siri kelima kita di mana segmen Bina Kerjaya ini khususnya untuk memberikan pendedahan secara santai. Kita nak stress-stress, kita nak borak santai tentang peluang yang
ada di dalam industri pewarisan harta Islam ni. Dan jadinya kami bawakan personaliti-personaliti yang sangat-sangat istimewa, yang mereka ni sudah pun berkecimpung di dalam industri pewarisan ini, telah secara profesionalnya membantu masyarakat di luar sana untuk merancang pewarisan harta mereka demi yang tersayang. Kita ajak lagi, sebelum kita panggil panelis kita ni, kita ajak lagi rakan-rakan kita, sebab amatlah satu kerugian sebab panelis kita ni, mereka akan berkongsi pengalaman mereka, dari latar belakang mereka. Mereka ni memang dalam bidang pewarisan ke, dalam bidang fiqh waris ke yang mereka belajar, dan adakah mereka ni datangnya daripada industri ataupun latar belakang pendidikan yang berbeza. Jadi sabar, kita tunggu lagi. Dan kita nak tanya juga mereka, bagaimana mereka ni kan dalam industri ni, bagaimana boleh mereka terceburkan diri dalam industri pewarisan ni, serta of course kita nak korek sedalam-dalamnya tips-tips khas mereka supaya ianya boleh bermanfaat buat kita. Moga ianya memberi inspirasi kepada kita. Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Kita ada siapa lagi ni? Pakat ramai-ramai semua join. Sebab apa? Sebelum kita nak berkenalan dengan dua personaliti khas yang kita bawakan, orang kata tak kenal maka tak cinta kan, izinkan saya memperkenalkan diri saya. Okey, nama diberi adalah Intan Yusliana binti Muhammad Yassin, atau lebih mesra dikenali sebagai Intan Yassin. Dan saya juga merupakan seorang perunding pewarisan harta Islam di bawah Kausa Group, iaitu rakan strategik kepada Wasiat Shop Berhad. Dan secara profesionalnya, saya ni membantu masyarakat di luar sana melalui perkongsian-perkongsian ilmu, dan juga membantu pelanggan ni melalui solusi-solusi yang tepat dan holistik kepada mereka. Agar apa? Agar mereka dapat merancang pewarisan harta mereka demi yang tersayang. Kalau kita lihatkan zaman-zaman pandemik ni, permintaan masyarakat ni berkaitan khidmat nasihat perancangan pewarisan ni sangat-sangat meningkat. Saban hari ada je, kita ni tak kekangan waktu dah nak memenuhi jemputan-jemputan masyarakat di luar sana, sebab mereka nak lebih mengetahui berkaitan perancangan pewarisan harta Islam ni. Sebab kita lihat kan, di zaman-zaman pandemik, walaupun dah nak masuk endemik, kita lihat kes-kes kematian kerap berlaku, daripada sudut kematian berlapis dan kematian ibu bapa muda yang mana ia meninggalkan anak-anak kecil kan. Jadi dekat sinilah banyaknya berlaku insiden-insiden tersebut yang memerlukan lebih ramai orang untuk membantu mereka ni untuk lebih memahami perkaitan perancangan pewarisan harta Islam. Kadang-kadang kita lihatkan akhbar ada menyatakan 1,000 lebih student yang kehilangan ibu bapa, dan ianya meningkat kepada 2,000-3,000 kita lihat yang berlaku pada masa ini. Dan ianya membuka minda kepada pemilik harta di luar untuk segera mencari solusi yang terbaik. Tak kisahlah harta tu banyak ke sedikit ke, yang mereka tahu mereka nak memudahkan waris, mereka tahu mereka nak waris ni boleh melangsungkan kehidupan mereka meskipun mereka tiada kelak. Jadi dekat sinilah kita bantu mereka sebaiknya, dan atas dasar inilah industri pewarisan ni kita boleh katakan industri yang sentiasa menjadi pilihan ramai. Dan kalau kita lihat, orang yang berada di dalam industri pewarisan ni datang daripada pelbagai latar belakang individu. Contohnya kan, tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita lihat sebelum ni di episod pertama, kita mendengarkan perkongsian daripada personaliti pewarisan yang pernah dan masih berada dalam industri keuangan, takaful dan unit amanah. Seterusnya, kita lihat pula di episod kedua, kita datangkan perkongsian daripada seorang lawyer dan juga corporate trainer. Dan seterusnya, episod ketiga, tajuk yang agak menarik, apabila nak berada dalam industri pewarisan ni, perlu orang yang senior je ke? Orang muda tak boleh buat ke? Tak, kami dah menjawab persoalan bahawa usia muda ke,
usia senior ke, ianya tetaplah industri yang sangat relevan kepada kita semua. Dan yang siri sebelum ni, siri yang keempat, kita lihat perkongsian ibu-ibu muda ni yang memiliki anak-anak kecil ni. Kalau kita dengarkan perkongsian mereka, ada anak-anak yang cranky kat belakang while mereka tengah presentation. Namun, ianya tetap tidak mematahkan semangat mereka. Tetap mereka tegar berjuang untuk membantu masyarakat dalam merancang perwarisan harta Islam. Okey, jadi kita lihat dah semakin ramai. Kita ada. Okey, sila sila meriahkan meriahkan ruangan chat. Tengok macam kusam je. Sila tag rakan-rakan, sila bertegur sapa. Kita nak lihat komen-komen anda. Bersemangat sikit. Kita nak bawakan ni untuk episod yang kelima ni. Kalau kita lihat, tengok poster orang minyak. Orang minyak ni siapa? Jangan fikir yang bukan-bukan. Untuk episod kali ini, episod kelima, istimewanya kami bawakan anda, orang minyak, untuk berkongsi bagaimana mereka berdua ni boleh bersama-sama kami dalam perjuangan ini. Jangan terkejut bukan orang minyak yang bukan-bukan. Ini orang minyak yang kita maksudkan ini adalah orang minyak, orang yang pernah berkhidmat di industri oil and gas. Seperti yang kita biasa dengarkan, orang minyak ni pendapatan mereka ni agak lumayan, bukan biasa-biasa. Benefit yang mereka terima ni daripada syarikat mereka ni pun bukanlah benefit yang biasa-biasa, sangat-sangat atraktif package je. Mereka juga ni kan sentiasa menjadi kebanggaan keluarga kan. Anak kerja dekat sini, anak kerja kat sini. Bukan sahaja keluarga, malahan sekampung bangga apabila ada anak kampung mereka yang berjaya menempatkan diri di syarikat-syarikat gergasi, syarikat-syarikat minyak tersebut kan. Meskipun macam-macam yang mereka dapat, ada juga di kalangan mereka yang sanggup melepaskan segala-galanya. Sanggup melepaskan apa yang mereka miliki. Zon selesa mereka. Tadi sangguplah lepaskan income yang lumayan. Sangguplah lepaskan benefit yang ada demi mencari sesuatu. Sesuatu tu apa kan? Adakah mencari kepuasan diri? Intan tak tahu, kita korek kejap lagi. Jadi tanpa melengahkan masa, jom kita berkenalan dengan personaliti kita. Ada dua yang kita bawakan. Jadi saya nak menjemput. Tak sabar ni. Okey, nak tengok komen rakan-rakan ni. Ada yang tak sabar tak melihat siapa yang Intan nak panggil ni. Kalau tak sabar, sila komen. Tak sabar Intan, tak sabar Intan. Kita nak lihat. Sebab personality yang Intan nak jemput ni, orang minyak ni, dia kata Intan kalau feedback tak ramai ni, tak naklah munculkan diri. Jadi kita nak lihat. Ada tak yang komen tak sabar, tak sabar dekat sini? Okey, kita ada Tuan Wira Nordin. Okey. Tak sabar Intan, yes. Puan Nurjana, Puan Niza, tak sabar, tak sabar. Sebenarnya Intan pun tak sabar. Puan Siti Nurfahana. Jadi tanpa berlengah masa, Intan menjemput personaliti pertama kita, iaitu Puan Amira binti Abdul Aziz. Dipersilakan munculkan diri Amira. Dah ada dah. Assalamualaikum Amira. Waalaikumsalam Intan. Ni orang minyak kita yang pertama. Jangan-jangan orang minyak lelaki. Perempuan. Salah tu cerita kan Amira. Okey. Amira, selamat datang. Diucapkan terima kasih kerana sudi menyantuni jemputan kami di Kausa Channel. Okey Mira, sihat Mira? Sihat, alhamdulillah. Terima kasih juga kepada Kausa Channel, kepada Intan kerana sudi jemput Mira hari ini. I'm really feel berbesar hati. Thank you so much. Sama-sama Mira. Dan Mira yang syoknya, bukan Mira seorang je orang minyak yang kami bawakan. Kita datangkan orang minyak yang kedua, iaitu Encik Nur Hafiz. Dipersilakan Encik Hafiz untuk munculkan diri anda. Okey Mira, tengok nasib baik Hafiz tak hitam, tak gelap. Ni Hafiz yang betul lah. Okey Hafiz, assalamualaikum Hafiz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Apa khabar Hafiz? Sihat? Alhamdulillah, alhamdulillah sihat. Intan bagaimana? Sihat ke di sana? Itulah kat rumah ni, nama je work from home kan. Memang makin sihat je Hafiz dekat sini kan. Okay, so Hafiz bersiaran dari? Saya dari Presiden 11 di Putrajaya. So kalau ada orang-orang sekitar bolehlah kan komen Putrajaya atau Cyberjaya, kita satu kampung kat sini. Oh, dia main satu kampung dia Mira. Okey, kita tengok ada tak orang-orang Cyberjaya, orang-orang Putrajaya ni ketua kampung dah panggil ni. Sila komen. So Mira bersiaran daripada mana tu Mira? Daripada Kelang. Ada tak orang Kelang? Oh, orang Kelang, Shah Alam ni kira geng-geng Kelang lah Mira. Okey, kalau ada geng-geng Kelang. Geng-geng, kita geng. Kita geng ni ha. Okey, boleh share kan. So kita jauh sikit Shah Alam, Puan Rafidah. Tak apa Puan Rafidah, Kelang, Shah Alam ni kita satu jiran. Kita satu geng. Okey, so kita dah lihat kan, nak tanya ni, nak korek ni, dua-dua orang minyak kan. Sebelum kita pergi lebih lanjut, boleh tak nak berkenalan sikit dengan Mira ni? Siapa empunya diri ni Mira ni? Dah berkeluarga ke? Nampak muda remaja ni kan, dah ada anak-anak ke? Dah berkahwin ke? Mungkin Mira boleh sharekan latar belakang Mira. Okey, Intan. Nama penuh yang diberi okay, adalah Siti Amira binti Abdul Aziz. Tapi nama pena yang banyak saya gunakan di media sosial adalah Amira Aziz. Boleh cari hashtag Sri Kandi Kewangan ataupun hashtag Sri Kandi Pewarisan. Okay. Saya adalah anak Johor. Okay. Lahir di Muar. Lahir di Muar. Membesar mostly di Batu Pahat, Johor. Bapa saya orang Johor, Batu Pahat. Mak saya orang Segamat. Basically memang orang Johor lah. Lahir. Anak ketiga daripada empat orang adik-beradik, middle child lah. Tahulah I selalu ada middle child syndrome lah kan. Okey. Alhamdulillah berkahwin dan dikurniakan tiga orang anak perempuan. Okey. So dah berkahwin dah berkahwin. Bersekolah di Intan. Dah kahwin dah. Okey, dulu saya bersekolah di Sekolah Sains Integrasi Mersing. Tapi sekarang sekolah tu dah dinamakan yang baru, iaitu Sekolah Menengah Sains Sultan Iskandar Shah. Okay. And saya selepas saja habis Kita lihat tu Hafiz. Biasalah ni kalau bekerja ni, work from home ni, semua orang tengah pakai sistem. Masa ni lah ada yang terkeluar, ada yang termasuk. Yang penting Intan masih kekal ada. So Hafiz, kita dengar tadi kan Amira kata dia ni anak ketiga daripada empat adik-beradik. Sama dengan Intan, orang Johor sama juga. So beliau juga pernah bersekolah di Integrasi Mersing, Intem. So kita tengok Mira betul cabaran. Biasalah ni kita dah memang biasa dah dengan cabaran. Wah, ada Puan Niza ni. Wah, samalah Johorian. Jadi kalau orang yang tim-tim Johorian, tim-tim Southern, boleh share kita tim-tim Southern. Okey Hafiz, sebelum Mira join kita balik nanti, Hafiz ceritalah sedikit siapa Hafiz ni. Sebab Hafiz ni pun Intan kenali pun sebenarnya dari jauh. Nak juga kenali dari dekat. Mungkin ada benda yang kita tak tahu pun berkenaan Hafiz. Boleh tak Hafiz share dengan kita? Okey, boleh Intan. Okey, nama diberi Nur Hafiz bin Haji Kamarudin, and boleh panggil Hafiz, boleh panggil Hafiz and Hafiz. Kalau Mira tadi orang Johor. Saya anak jati KL lah, anak jati Gombak. Lahir di Hospital Kuala Lumpur, besar daripada kecil sampai sekarang pun tinggal di Gombak. Parents asal Kelantan, and parents dua-dua orang asal Kelantan, ayah di Macang dengan mak di Pasir Putih. Alhamdulillah dah berkahwin bujang tiga katanya. Mira dah masuk tu Mira, katanya bujang tiga Mira. Okey. Minta maaf Intan tadi. Tak kenapa. Tak apa Mira, biasa benda tu biasa. Okey, Hafiz sambung. Okey, alright. Saya anak ketujuh dari sembilan orang adik-beradik. Kiranya yang last-last lah. Ada dua orang bawah saya.
dan keluarga saya 8 orang lelaki dan seorang sahaja perempuan, iaitu yang yang adik bongsu sekali yang perempuan. So oh, Intan payung lah tu. Lah. Ya kan, finally dapat juga anak perempuan kan. Dan untuk makluman semua, saya ni sebenarnya ada abang kembar. Eh? Ada abang kembar. Wow, ada abang kembar. Yes, Setiras. Looks like me, sound like me, but not me. Eh? So, so kalau kalau ada sesiapa yang jumpa kat luar and tegur, panggil ke, tapi kalau saya tak menyahut ataupun abang saya tak menyahut, minta maaf awal lah. So, minta maaf awal. So, mungkin tu abang kembar saya lah. So, itu apa, sedikit lah kan. Nanti jangan pula nanti kata saya sombong ke apa pula kan. So, itu ke abang kembar saya. So, jadi saya mendapat pendidikan di MRSM, Anak Sains Mara, daripada tingkatan 1 sampai tingkatan 5. Tingkatan 1 di sampai 3 di MRSM Muazzam Shah dan menyambung di MRSM Taiping. Kemudian saya menyambung pelajaran ke University of Minnesota di United States dalam bidang kejutaan mekanikal bawah tajaan MARA. So grad tahun 2007 and alhamdulillah diberikan full scholarship lah oleh pihak MARA atas result yang diterima sepanjang 4 tahun. Ni geng-geng orang minyak ni, geng-geng excellent A plus ni. Kalau kita lihat ni kan, Kak Nora ni, Puan Nora ni, Puan Nizam kata, oh ada twin rupanya. Inilah rahsia yang Hafiz kongsikan. Jadi kalau yang kat luar tadi, yang pernah terserempak dengan Hafiz ni tegur, dia buat tak tahu tu, janganlah ambil hati. Now dia dah explain sebenarnya, saya ni ada kembar. Dan kita lihat, Hafiz ni juga adalah graduan daripada US. Lepas tu Hafiz ada menyambung belajar kan Hafiz kan? Maksudnya dah lepas dalam sambung belajar, sambung master di United Kingdom dalam bidang kejutaan juga, offshore and ocean technology di Cranfield. So kita lihat kan, daripada form 1 dah berada di asrama kan, masuk sampailah dah masuk universiti pun pergi seberang laut meninggalkan keluarga demi mencapai cita-cita. Ni membawa harapan ni kan Hafiz, tadi 9 adik-beradik tadi kan, membawa harapan ni untuk mendapat segulung ijazah dan mendapat pekerjaan yang baik kan Hafiz. Jadi kita dah kenal sedikit sebanyak kan pasal Hafiz ni, pelajar-pelajar yang excellent ni lah. Kita nak sambung balik tadi Kak Mira tadi ni, tadi sampai kat sekolah SSMI je. Lepas tu Mira buat apa? Mira sambung, I believe you sambung balik lagi kan. So Mira boleh share dengan kami. So selepas SPM tu, alhamdulillah saya diterima sebagai Petronas Scholars dan menyambung pelajaran di Universiti Teknologi Petronas Terengganu. Orang-orang Terengganu, kita panggil Terengganu tu Toronto. Tak dapat belajar kat overseas macam dekat macam Hafiz kan. Tapi feeling lah kan. UTP Toronto selalu kita panggil. Okay. So Mira, kita seru-seru Mira kawan-kawan. Kalau ada yang geng-geng Toronto tu Mira, mungkin boleh PM lah kan. Okay, then Mira? And then selalu orang ingat saya kat UTP saya buat engineering. Even all my friend thought I'm engineer. Sebab, yelah, saya daripada sekolah sains kan. But actually, I pursue dalam bidang IT. I buat business information system, majoring in knowledge management. Alright. Yep. Itulah maksudnya Mira tadi bahagian IT dan Hafiz tadi bahagian engineering lah. Ada saksinya lah kan. Kalau nak suruh Hafiz ni explain kan, takut berpinar pula semua mata kawan-kawan ni kan. Okay, ni Mira ni. Orang katakan Mira, kalaulah kita ni dah belajar dekat UTP kan, normal lah, normal kan, baik kampung mak mesti kata ni dah belajar UTP ni, kebanyakan ni graduan UTP ni mesti berimpian kalau tak pergi kerja, belajar kerja di luar negara, mungkin nak kerja di syarikat Petronas, UTP kan, Petronas. So nak juga, bestnya kerja kat KLCC kan, sambil-sambil window shopping tu masuk kerja dan sebagainya kan. So kita nak dengar, adakah Mira ni habis je grad UTP ni memang terus pergi ke Petronas ataupun sebagainya? Tak, babe. Tak. Betul dia cakap. Sabar, daripada zaman belajar kan, memang saya dah berangan dah nak kerja kat KLCC. Memang dah aim dah nak KLCC tu kan. Tapi Allah actually giving me different opportunity. Okay.
So sebenarnya masa in bila kita graduate daripada UTP as a Petronas Scholars, kita nak masuk Petronas tu kena melalui beberapa interview. So on the first interview tu I dah gagal dah. You imagine my feeling selama ni kita belajar satu, macam you cakap lah, satu kampung, satu family, semua expect kita masuk kerja Petronas. Tapi sekali first interview sama Mira. Astaghfirullahalazim. Waktu tu memang very very heartbroken. Malu nak cakap dengan mak, malu nak cakap dengan ayah, malu dengan satu kampung lah basically. Tapi I managed to bounce back. I told to myself that Mira, kau kena cari yang lebih baik. Bila Allah tak bagi tu, maksudnya Allah nak bagi yang lebih baik. So what I did is I pursue opportunity untuk memohon bekerja di Shell. Kan nak cari yang tak adalah nak kata lebih baik kan, tapi orang kata nak jugalah oil and gas juga kan. So betul-betul. I mohon juga di Shell dan alhamdulillah, walaupun orang kata interview kat Shell ni very hard berbanding dengan other oil and gas company, but mungkin itu rezeki I, alhamdulillah diterima masuk Shell pada tahun 2010. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya, yeah. Terkejut juga kalau Mira nangis ni. Aduh, sudah ni macam mana ni kan, nak bagi tisu tak jauh pula kan. Tapi Mira betul lah. Kita ni kan Mira, manusia ni hanya mampu merancang apa yang kita rasa terbaik. Namun Allah sebaik-baik perancang. Allah always akan bagi yang terbaik. Meskipun kita lihat kan di awalnya Mira ni diuji, tapi dek kerana tak putus harapan, Allah gantikan sesuatu yang Mira tahu ianya lebih baik. So kita lihat kan Mira berpeluang untuk experience role yang pelbagai kan Mira kan. So you enjoy your job. Okay, so itu Mira. Nak tengok pula Hafiz. Kalau Mira tadi daripada UTP berimpian untuk ke Petronas namun ada cabaran di situ. Hafiz ni sebenarnya balik-balik US ni dah ada yang menunggu ke untuk meminang Hafiz? Tadi kekosongan 3 tak, ni meminang untuk bekerja ni. Dah ada ke yang menunggu Hafiz ni? Masa saya kat US intern, kiranya final year lah tahun 2007 masa tu. And then I think ada wakil daripada Petronas lah, dia panggil any Malaysian scholar atau Malaysian student yang nak grad and boleh datang opportunity to interview. So not only Petronas scholar lah, so dia open pada JPA, open pada MARA. So and then we took opportunity lah sebab interview tu dekat Washington that I never been to. Washington. So and then kiranya sambil interview sambil jalan-jalan lah juga kan. So, jadi apa, alhamdulillah and ada rezekinya kat situ. So the result daripada interview tu lulus and dia kata okay, once you dah grad nanti you balik Malaysia and just bagi tahu mereka dan mereka akan letaklah dekat mana and kat mana kat Transisi ke ataupun kat Terengganu ke. So and habis belajar 2007, so I maklumkan pada mereka sempatlah menganggur 2-3 bulan sementara tunggu diorang panggil. And Januari 2008 dapat offer sebagai di Petronas Cari Gali di KLCC and sebagai subsea system engineer, suruh jurutera subsea system lah. And memang tak pernah dengar. Wow, apa tu? apa, memang datang blur. So everything you have to learn from basically because I dalam engineering, tapi engineering kan banyak dia punya cabang-cabang dia. So jadi I have to learn everything all over again lah and everything from zero. So and bekerja di sana until 2011, and September 2011 I got another offer untuk sambung belajar lah, sambung belajar di sarjana master of science dalam offshore and ocean technology di Cranfield University sehingga tahun 2012, about one year after that. And so after that I decided untuk keluar daripada Petronas, pergi kepada consultant lah, consultant engineer, consultant company, Wood Group Kenny Sdn Bhd is a multinational company. So I kat sana until August 2016.
Wow, maksudnya tadi while tengah study tadi dapatlah pergi interview dan dapatlah kan offer tu. Kita lihat Hafiz pula yang dapat Petronas. Tapi bila dah dapat ni, Hafiz kata like totally something yang dia tak belajar kan Hafiz. So you have to relearn balik. Okay, so kalau kita lihat kat sini ada yang subsi rare tu. Betul Kak Niza. Kita lihat dah ramai yang seru geng-geng orang minyak ni. Keep panggil rakan-rakan sebab yang kita datangkan khas pada sesi kali ni orang yang betul-betul pernah berkhidmat di dalam syarikat oil and gas, syarikat multinational kita, and mereka ni orang kata insan-insan yang belajar. Ada yang belajar kena pula yang buat kerjanya, ada yang tidak tapi belajar semula tak patah semangat. Jadi kan kalau kita lihat Mira ni tadi kan dia kata alhamdulillah dapat juga Mira Shell kan. Mira, kita tengok ni Mira, kalau Intan lihat di petikan akhbar berita harian 9 Jun 2021 yang baru ni lah kan, Shell Malaysia dinobatkan sebagai majikan paling menarik di Malaysia sebanyak 3 kali 2016, 2017 dan terkini 2021. Intan belih masa Amira berkhidmat dalam time frame tu juga kan, 2016, 2017. Oleh Rentan, agensi penyelesaian sumber manusia terkemuka di dunia. Kiranya Mira, sebenarnya Mira ni kan betul-betul dah ada dalam zon selesanya lah dengan syarikatnya, majikan yang paling menarik. Income-nya tadi yang lumayan kan, yang ada fixed income. Bulan-bulan ni dah tahu dah dapat berapa. Lepas tu masa kerja yang structured, maksudnya you can plan, oh this is my time dan sebagainya kan. Namun kan Mira kan, apakah yang membuatkan Mira ni meninggalkan semuanya, meninggalkan zon selesa Mira ni untuk berada di dalam industri pewarisan ni? Apa lagi yang Mira cari-carikan? Mungkin Mira boleh share dengan penonton-penonton. I believe ramai yang tertanya-tertanya kan, orang minyak kalau anak kita pun nak berhenti macam mana ni kan? So kita nak tahu sebalik cerita Amira. Ya Intan, betul. Kalau apa yang Intan baca apa semua tu kan, betul. Memang Shell is basically, for me, is the best place to work lah. Sangat-sangat best. Even masa I join Shell, I cerita sikit lah. Masa I join Shell tu, I've been given opportunity untuk join Shell graduate program. Di mana program tu, dia build future leaders for Shell Malaysia tau. Okay, so bayangkan program tu memberi peluang pada I untuk mendapat different roles, experience different role every year supaya I dapat cepat belajar, supaya I dapat cepat building my leadership. Okay, I dalam masa 6-7 tahun bekerja tu, I ada 6 roles actually. So basically dari segi, yeah, like you said before, macam dari segi job satisfaction apa semua kan, memang usually Shell memang dia betul-betul cater kita punya job satisfaction. Kita nak punya career development pun dia kata. Kiranya dari segi gaji, job satisfaction, everything, I got it. Tapi macam Intan tanya tadi, apa yang buat I kat sini kan? What happened? Betul kan actually? So just want to share lah. Even waktu tu gaji dah cecah 5 figures kan. Bukan kita tak rasa bersyukur ke apa. It's not like that. Tapi somehow dalam sepanjang kerjaya I tu, I feel that something is missing. I rasa macam something is not accomplished. I happy pergi kerja but I still rasa ada kekosongan dalam diri I. So from there actually I doa lah dengan Allah untuk like berikan I petunjuk. So waktu tu I start searching for myself. Lagipun dalam masa yang sama, waktu yang mula-mula I kerja dulu tu, I tak kahwin lagi. And then in the middle, lepas 2-3 tahun kerja, I dah start kahwin, I dah start ada anak. So somehow I punya vision dah start change tau. I nak more life balance dengan anak, dengan suami. Waktu tu anak baru seorang, tapi I sibuk, I tak ada masa. I balik rumah, anak tidur. Pagi-pagi esok, dah hantar kepada pengasuh kan. So I rasa macam I tak cukup being a mother, tak cukup being a wife. I rasa tak complete waktu tu. So dalam perjalanan mencari diri tu, I start lah, kononnya orang kata boleh buat business and then you can leave your job kan.
So I konon-konon I buat lah business. I buat business. I start dengan buat business sate. Wow, my mom, sate. My mom sebenarnya supply sate. Ada sate frozen dekat Johor, kat Batu Pahat. So yang buat? Boleh lah kawan-kawan cari ni. Boleh, insyaAllah. Nanti PKP dah buka border kan. Boleh main makan sate kan. InsyaAllah, insyaAllah. So, daripada Batu Pahat tu, I bawa pergi Klang Valley. I distribute sate, buat catering, everything. And I buat juga business tudung lah, business serum lah. And anything I buat. Sebab waktu tu macam I nak mencari diri. Even waktu I kerja tu, I ada buat distribution kek dan roti dekat sekitar ofis-ofis kat Cyberjaya. Waktu tu I kerja kat Shah Cyber kan. So banyak benda lah I buat basically. Nak mencari diri tu. Then tapi I at one point I realise gaji besar, income part time pun ada. Tapi I tak ada, I still ada masalah kewangan. I still ada masalah kewangan. I pelik kenapa? Still ada hutang, I still punya aset tak banyak kan. Then I start to realise I actually just focusing on creating income. I tak fokus kepada menguruskan kewangan. So since that I start berkenalan dengan ramai kawan-kawan dalam industri kewangan. I start belajar how to invest, macam mana nak buat perlindungan kewangan, how to manage our money well lah. And then alhamdulillah from there I'm getting excited. I berjaya fix my problem. And daripada situlah timbul minat untuk pulangkan balik ilmu tu kepada masyarakat, kepada ummah, supaya orang di luar sana tak buat mistake apa yang I buat. Tak selesai juga kan masalah kewangan. So actually kita kena uruskan kewangan tu. So daripada situlah baru I jumpa pewarisan harta ni. Baru I jumpa industri pewarisan harta dan alhamdulillah. So far now, selepas 5 tahun dalam industri kewangan ni, somehow I really fall in love dengan industri pewarisan harta. Wow, seronok kan rakan-rakan. Ada yang cakap tu setuju dengan Mira, betul. Sometimes kan macam Mira share tadi lah, even gaji ni dah besar ni Intan, sebenarnya dah cukup tapi tetap masih ada juga hutang-hutang sebabkan kekurangan ilmu untuk menguruskan kewangan tu secara baik. Jadi dekat sinilah Mira kata dah ada semuanya tapi tetap kosong-kosong. Apa benda ni? Then finally dia realize satu benda. And benda tu yang bila dia realize dia buat and dia jadi minat. Jadi suka. Then tak boleh seorang-seorang ni. Kena bantu juga supaya orang lain juga tak mengalami masalah yang sama seperti Amira. Jadi inilah reasonnya kenapa Mira berada dalam industri kewangan dan berada dalam industri pewarisan. Sebab dalam industri kewangan pun kita nak berikan solusi yang menyeluruhkan, komprehensif kan. Jadi kalau dah bantu untuk klien tadi dah buat gandaan duit, protection dan sebagainya, of course kita akan melengkapi melalui perwarisan. Jadi apa yang Mira buat hari ini, reason Mira berada dalam industri ni basically is untuk menambah, untuk adding value kan Mira kepada lebih ramai orang. Since Mira, aku dah rasa dah journey ni. Aku tak nak orang lain mengalami. Itu daripada sudut Mira kan. Kita nak korek pula dekat Hafiz ni. Hafiz tak sayang ke Hafiz ni. Dah belajar ni. Mak dah hantar ni belajar sampai overseas. Dah siap sambung master dah. Lepas tu berada dalam industri ni, industri pewarisan ni, okey ke Hafiz, okey ke? Ke tetap apa orang kata nak tahu juga Hafiz punya ni lah, kenapa Hafiz boleh berada dalam industri ni? Okey, boleh Intan. So, jadi memang kan kalau ikutkan orang fikir, ikutkan diri sendiri fikir, memang sayang kan ilmu yang kita dah. Saya rasa 4 tambah 5 tahun lah. 5 tahun belajar, memang dalam engineering belajar. And, tapi something yang how do I get involved dalam ni sebenarnya in dalam tahun 2016 macam tu, if anybody can remember. Masa tu tahun yang agak mencabar untuk industri oil and gas. Betul-betul. Harga minyak menjunam, I think bawah 20, bawah 30 dolar per barrel berbanding dengan 80-90. So pada masa tu banyak company yang tutup, banyak projek yang on hold, and projek Petronas pun banyak on hold and everything. So jadi banyak
apa pekerja-pekerja mula di being laid off dan sebagainya, including myself lah. And company, so they starting offer, maksudnya dia offer VSS. So at that point, I think, okay, dia tanya, okay, anybody would like to apply for VSS? Okay, I think, it's time for me to relook again sebenarnya apa sebenarnya. And because I believe that everything datang atas ketetapan Allah. Everything datang must be hikmah behind it. So jadi, and I relook again starting daripada 2008 sampai 2016, almost 8 to 9 years bekerja. And then slowly over the years, I lost interest and in what I'm doing at the moment. So every day nak bangun pagi, nak pergi kerja, and nak memikirkan nak menghadap jam lagi, lepas tu nak menghadap pelbagai-bagai nak kata yang tak baik, tapi banyak yang dalam diri. Maksudnya I need to find something yang keep spark my interest again. And so jadi apa yang I boleh, and because I love to give benefit to others, to helping others. So then the VSS come. So okay, I think this is opportunity for me to relook again. So macam Mira je jual sate, saya after dapat VSS tu, saya jual dim sum. And dim sum halal, dim sum frozen. Kita orang ada, me and my friend, kita orang ada buka gerai lah. And then dekat mana tu Hafiz? Dekat Gombak actually. Dekat Gombak, belakang UIA. Dekat belakang UIA, dekat Gombak. So jadi, and then after that, I mula involved dengan NGO. Sebab jiwa ni nak involve in social, yang bantu orang. So mula involve dengan NGO, Persatuan Belia Masjid Selangor, yang ada sekolah tahfiz juga. So jadi cikgu volunteer kat sana. Jadi manage kat sana. And then one day, I think Puan Aisyah came to me and nak join tak something yang can give you dua-dua, and you boleh bantu orang dan pada masa yang sama you can get the income lah, maksudnya ada sumber pendapatan. Okay, so why not pewarisan hati Islam. So because, and macam Amira, every day I love it, every day I come to learn to love it, and every day is a new challenge for me. Every day is meeting new people. Okay, hari ni nak buat apa, hari ni nak kena, everything must be in order, sebab kalau tidak, how do you generate the income, kan? So, and from there, and so far, Alhamdulillah, since 2018 until today, and insyaAllah 2021, and over the years, I can still continue lah with the pewarisan. InsyaAllah, amin. Kalau kita lihat kan, Hafiz ni laju juga bila company offer VSS, okay ambil, sebab mungkin dia fikir inilah time untuk dia relook balik apa benda yang missing kan. Kalau macam Mira tadi, dia rasa something missing, yang tak melengkapi. Hafiz pun dia rasa, sebab mungkinlah sebelum ni Hafiz banyak dengan sistem kan, kerja-kerja direct dengan sistem. Hari ni saya nak jumpa, everyday sebenarnya saya nak jumpa dengan orang lain, orang baru, kes baru, isu baru, cerita baru kan. So disebab itulah Hafiz tekad untuk bersama di dalam industri ni kan. Sebab Hafiz kata suka ni share dengan orang. Kalau tadi ni mengajar dekat sekolah tahfiz, kan Hafiz? Betul. Ajarkan anak-anak tahfiz ni kan. Tapi sekarang ni ada pula rakan membawa, nak memimpin untuk Hafiz ni mengajar pula, educate masyarakat di luar sana untuk perancangan pewarisan harta mereka. Di samping dapat educate masyarakat, dapat juga ni ekonomi diri, dapat ekonomi diri keluarga kan. So Hafiz ni tadi share, seronok ni nak share dengan orang, nak jumpa dengan orang kan. Hafiz ni memang orang yang suka ke berjumpa dengan orang? Memang orang-orang yang like contoh extrovert ke, memang nak suka bermingle dengan orang ke dan sebagainya ke Hafiz? Oh, totally different actually. And I pernah and duduk in a event or something, duduk sebelah ni, and for 1 hour memang tak bertegur. Until dia tegur saya, until tu saya tak bertegur orang. I'm so... Ya Allah, ya ke? In making small talk, in making, you know, mingle-mingle ke, apa semua, that's my biggest
my biggest challenge lah, and especially yeah. But then you tahu kan, industry ni you have to meet people, you have to like advise people. Abe how apa lagi cabaran yang Hafiz ada? Okay, macam I think when I decided untuk start full join in this, and actually maksudnya bila start dengan NGO and bila start dengan warisan ni, and I think the first one is the challenge ataupun is on my mindset lah. And maksudnya bila ialah kita dah belajar tinggi-tinggi, you get the good grades and then you apa dah belajar, and then maksudnya everybody has their own, maksudnya mesti ada expectation, and marah dah bagi scholars bau banyak, and then apa continue belajar lagi, and then in the end jadi benda yang lain, and in the end benda apa tu tak, jadinya benda maksudnya in the end become like okay, is it okay for me to involve in macam bidang jualan macam ni and salesman, so this persepsi and keep in the initial stage lah, so sampai saya memang avoid untuk jumpa orang, memang avoid untuk update anything on Facebook and say that I'm in this business, and because apa nanti orang kata, apa nanti my ex colleague akan kata, apa nanti my friend my ex schoolmate akan kata, maklumlah, and belajar dekat bukan nak kata apa, tapi yang typing and you can either you engineer or you doctor, engineer or doctor, and itu, and so and then suddenly like okay, you buat apa? Warisan Islam, oh kiranya macam nak jual-jual dokumen ke apa ke, so that's the apa the biggest challenge, hurdle yang saya kena. Maksudnya itu adalah pandangan orang ke pandangan Hafiz sendiri? Pandangan Hafiz saya sendiri. Oh. Saya menganggap orang akan fikir, orang akan relook that on me. Orang akan tengok macam ni. So the judgment. So I have this kind of judgment on myself yang orang akan judge kita macam ni. Jadi maksudnya Hafiz lah yang sabotage yourself. Oh, kalau jadi ni, inilah sebenarnya tanggapan orang. Okay. Then apa lagi cabaran Hafiz? So jadi and then maksudnya once you are being comfortable, you yakin, maksudnya so I have to overcome that one first, and I have to believe it, and I have to believe it, and actually semua perception tu adalah perception sendiri, and maksudnya mainan sendiri, so and then apa sebab ialah maksudnya macam mana kita nak berjumpa dengan orang, macam mana we need to apa kita kena melalui, boleh ke nak cerita dengan orang ni, orang ni akan fikir macam mana, orang ni akan fikir macam mana, so jadi the saya punya apa introvertness tu kan, memang kena overcome, memang kena nak bercakap orang, kalau saya apa tak involve dengan ni, jangan haraplah saya nak keluar bercakap-cakap macam ni dekat Facebook. Kiranya tetaplah duduk sebelah orang sejam jugalah tak bercakap tu. Lagi tetap bersuara, kita pun okay. I can stay apa duduk diam-diam for 1 hour. So dan walaupun Hafiz sedar itu adalah cabaran yang Hafiz akan hadapi kan, yelah since belajar pun something yang ilmu yang lain kan, tak ada ilmu marketingnya, tak ada ilmu sales kan, tiba-tiba nak jump dalam industri pewarisan ni kan, itu pun antara cabaran kan Hafiz kan, dah last I ni introvert kan, nak bercakap pula kan, jadi macam kita macam geli hati jugalah kan, sebenarnya tak orang lain, diri sendiri ni dah start first sabotage, tapi ialah otak kita yang kecil ni yang Allah jadikan, tapi ianya sangat berkuasa. Kalau kita tersilap fikir, kesannya lain lah, betul kan, tapi Intan nampak Hafiz dah overcome tadi. Bila kan Hafiz kata by berada dalam industri ni, Hafiz dah start bercakap dengan orang. Sebab tahu ilmu ni dah ilmu yang kita tak boleh simpan kan Hafiz. Ilmu yang memang kita perlu menyampaikan. Seperti sifat Nabi kan, perlu menyampaikan. Jadi pun tadi dah jadi cikgu dekat Hafiz kan. Takkanlah pula tak nak sampaikan dekat orang dewasa kan. Okay, itu cabaran Hafiz. Kita lihat tadi kalau cabaran Hafiz ni, dia lebih kepada internal lah. Kan
Mira kan, internal, maksudnya diri dia, dia yang berfikir. Lepas tu dengan personality dia yang introvert, Mira pula, cabaran Mira ni, out of nowhere tiba-tiba masuk, sama juga tak ada belajar berkaitan marketing. Adakah Mira mengalami cabaran yang sama seperti Hafiz? Betul Intan, betul juga. Hafiz ada sebut pasal introvert kan. So basically Mira ni daripada kecil memang semualah family, cikgu cakap saya ni pendiam. Pendiam sangat. Memanglah saya ni ialah alhamdulillah budak pandai. Kiranya kalau kelas tu setiasalah dapat nombor 1, nombor 2, tapi memang I pendiam. So bayangkan kita ni pendiam, kerja pun dalam bidang IT. My work mostly depan sistem, depan PC, adalah bercakap dengan orang tapi mostly tentang sistem lah. Tak adalah kita direct approach orang kan, Intan. Betul. So bila kita jump dalam industri ni, memang ianya adalah satu cabaran yang terbesar bagi Mira. Tapi ingat tak tadi Mira ada sebut, I'm so excited nak share ilmu yang I ada. I'm so excited to tell other people apa, untuk mengelakkan diorang mengalami masalah ataupun any mistake yang I dah pernah buat. So dari situ, nak tak nak, I kena learn to break the shell. So apa yang I buat adalah basically I start writing in Facebook je. I gunakan platform media sosial. Waktu tu memang Facebook lah yang paling top kan. So I start writing kat Facebook, and alhamdulillah actually kat situ baru orang start contact I. So I tak ada pun direct approach orang. So kat situlah, daripada situlah baru I berjaya overcome. Itu dari segi introvert lah. Ada juga. So hari ni geng-geng introvert yang tengah grow untuk join extrovert dia geng. Dan Mira ada lagi tak Mira? So Mira dah nampak introvert. Ada lagi tak fear yang Mira rasa dalam industri pewarisan ni sebelum join ataupun mungkin sepanjang Mira dalam industri ni? Of course ada, Intan. Masa I join industri ni, actually I buat secara part-time. I buat part-time. Selama dalam setahun lebih I buat part-time. Waktu tu when I knew that Shell IT dah nak dipindahkan ke Bangalore, so most of us akan diberhentikan lah. So bila I dapat tahu that condition, I terus start buat part-time dalam industri kewangan ni. And then bila diberhentikan kerja tu, I did receive offer lah. Orang tahu kita ni experience on certain, ada skill set, ada expertise kan? Ada expertise. So I did receive a lot of offers untuk sambung kerja kat tempat lain. So waktu tu I in dilemma tau, whether I nak continue buat part time dalam industri ni atau I nak buat full time. Because yelah, kita tahu kan beza makan gaji besar. Betul. And then you move to something yang tak ada guarantee. Betul-betul kan? Betul. Ni lah daripada pun zone selesa ni, nak tahu pergi yang uncertain ni. Benda yang uncertain. So waktu tu memang I in dilemma, nak buat ke tak nak, nak buat ke tak nak. And then at one point I just said to myself, Amira, you are not getting younger. Kalau you tak try hari ni, you tak try kali ni, peluang yang Allah bagi kali ni, you might it might later on dah too late dah. Mungkin dah terlambat dah. Mungkin waktu tu I dah being too selesa. So bila capai je that decision, I terus macam okay lah. I terus decide untuk buat full time. Kalau tak jadi pun, I think, I believe I boleh patah balik je. Tapi waktu tu memang I decide lah, nak tak nak, you kena cuba buat. That's one of the fear yang I ada lah sebelum ni. Okay, maksudnya Amira ni pun ada fear yang sama, introvert, yelah budak-budak pandai kan. So apa, ada juga perasaan, alamak ni dah comfort zone kan Mira kan, macam mana ni kan, kita ni dah biasa dah ni kan, makan kat sini, berbelanja cara begini kan, jadi macam mana nak kekang ni? Ianya perlukan strategi kan Mira kan. Okey, nak tahu, kita nak korek juga. Tadi kita dah dengar cabaran mereka, dan hari ni kita lihat kedua-dua ni personality yang sangat luar biasa hebat, banyak membantu, agresif lah, reach out kepada lebih ramai masyarakat di luar sana. Kalau kita dengar cerita-cerita tadi, betul ke Hafiz ni sebenarnya macam ni, Mira sebenarnya macam ni? Jadi kita nak mereka kongsikan
tips tips yang mereka guna yang berjaya mengubah mereka menjadi insan seperti hari ini. Tapi sebelum kita continue kepada tips-tips itu, kita berikan laluan kepada pesanan penaja. Kesedaran masyarakat Islam mengenai harta yang tidak dituntut dan beku ini semakin meningkat. Kausal wealth management Sdn Bhd. Selamat kembali kepada episod 5 Bina Kerjaya, di mana kami bawakan dua personaliti pewarisan yang luar biasa hebat. Intan seronok dengan cerita mereka ni. Orang-orang daripada orang minyak yang daripada zon selesa mencari sesuatu, mencari kepuasan diri. Kata kita dah dengar dah tadi, Hafiz kata, oh, everyday bangun, I need something new. I nak jumpa orang baru. I nak buat benda baru, nak bantu baru, nak dengar kisah-kisah baru. Sama juga Amira ni. Saya dah mengalami siri-siri ujian keuangan, tak pandai manage dan sebagainya. Saya nak mencari sesuatu dan saya jumpa. Dan hari ini saya nak berkongsi kepada lebih ramai orang. Jadi kita dah dengar juga cabaran. Kedua-duanya mempunyai cabaran yang sama lebih kurang. Terutamanya part introvert tu tadi. Kita nak dengar ni sedikit tips Hafiz kepada rakan-rakan di luar sana, rakan-rakan yang mungkin masih mencari peluang pekerjaan Hafiz kan, ataupun rakan-rakan yang mungkin berada dalam industri Hafiz yang lama yang mungkin nak belajar ilmu pewarisan, nak menceburkan diri kan dalam industri. Mungkin Hafiz boleh share mungkin 2-3 tips kepada rakan-rakan semua. Okay, boleh Intan. So, jadi and nak kata tips tu, mungkin saya ni bukanlah orang yang layak untuk memberi tips, tapi saya rasa I think there's a few things yang I'm really really appreciate, I'm really bersyukur and dapat berada dalam industri ni, and maybe this can give inspiration lah pada yang mendengar pada malam ni, insyaAllah. Jadi yang pertamanya, and I really really bersyukur dapat involve dengan pewarisan and to be in the Khalsa group, sebab ini adalah opportunity untuk myself to grow myself and untuk mula melihat diri, membangunkan diri. And sebelum ni I tak ada keyakinan diri nak bercakap depan orang pun susah, nak direct dengan orang pun jangan ceritalah kan. Tapi every day and being in this group and dengan training yang diberi dengan mentor-mentor leaders yang sangat-sangat hebat, so being such an introvert person, I'm being able to push myself and to do sales, and this is and really at the first throw me out of balance, but again it's an opportunity untuk myself to reform, to relearn and transform myself into become a better version of myself. So jadi itu yang pertama. Dan yang kedua, and being in the pewarisan harta ni, and especially being in the kiranya unstable situation, I can say unstable situation, mm-hmm. not the fixed income, not the zone selesa situation, I've start to appreciate all the small things
that I used to take for granted. And for example, and macam sebelum ni kita ada gaji yang tetap, gaji yang ni. Tapi walaupun dalam serba yang saya rasa kurang lah berbanding dengan sebelum ni, Alhamdulillah Allah berikan kecukupan kepada saya. And cukup untuk saya. Kalau sebelum ni mungkin gaji macam Mira kata 5 angka dan sebagainya, tapi masih lagi tak cukup sebenarnya. And tak cukup. Tapi Alhamdulillah, and mungkin berkat kita berkongsi ilmu dengan masyarakat, kita niatkan untuk membantu kepada masyarakat, Allah bagi kecukupan kepada saya dan kecukupan masa juga kepada saya, satu yang tak yang tidak ternilai lah. And being flexible, you know, like macam you are the person yang family harapkan in case berlaku. Maksudnya not in term of money, tapi in term of being able to manage them and hantar ke hospital ke, ke klinik ke, or emergency cases ke. So I think that's the really really benda yang saya sangat appreciate ataupun sangat bersyukur being able to be in this warisan intent. So hopefully give inspirasi lah kepada yang mendengar, insyaAllah. Yes, I believe memang tengok Fahana cakap inspiring. Ya, kat Intan dengar ni pun, ya Allah hai. Kalau Intan di tempat Hafiz pun Intan tak tahu, Intan boleh buat keputusan yang sangat-sangat besar. But I believe kalau Intan buat sama juga, Intan tak pernah regret. Sebab Intan lihat macam mana perkongsian Hafiz tadi, datanglah apa pun cabaran ke, Hafiz tahu sebab Hafiz berada dekat sini adalah untuk memenuhi keperluan diri, kepuasan diri ni, iaitu to give back to society. Kan, melalui perkongsian-perkongsian ilmu. Dan dekat sini pun Hafiz cakap, rakan-rakan, if you are looking something yang nak bantu you to grow, to be a better version of yourself, then ini pun adalah peluang atau ruang untuk anda cuba, kan. So kita lihat kan, daripada seorang yang introvert, now Hafiz tengok berada di sesi kita pada hari ini untuk berkongsi pengalaman. Okey, dah kita dah dengar daripada Hafiz, kita nak dengar pula Seri Kandi Pewarisan kita ni, few tips Mira untuk mereka bawa pulang. Silakan Mira. Okey Intan, terima kasih. So basically kepada pendengar-pendengar, penonton yang ada berniat untuk merubah kerjaya daripada makan gaji kepada industri pewarisan atau mana-mana industri lah yang you want to go, first thing first actually, perlu tingkatkan rasa kebergantungan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okay, I bukan ustazah, so I wouldn't elaborate in terms of that. Tapi apa yang I nak share daripada experience I, masa kita kerja, kita tak ada kerisauan. Kita tahu bulan depan gaji akan masuk. Bulan depan gaji akan masuk. Swipe credit card, tak ada masalah. Betul tak? But then bila kita nak move to another job yang tak ada security, kita mungkin akan ada, ni based on my experience lah, akan ada kerisauan. Eh, tak ada sales lagi ni. Cukup ke nanti nak bayar apa-apa ni? Kan? Macam mana ni? Nak makan, nak bayar hutang, kita akan ada debt kerisauan. So apa yang kita perlu tingkatkan dalam diri adalah rasa kebergantungan kepada Allah. You start need to believe that rezeki tu setiap orang Allah dah tetapkan. Dah bayangkan kita ada satu dalam satu bilik ni, setiap orang ada satu bilik dan dalam satu bilik tu actually rezeki kita. Sebenarnya Allah dah tetapkan dah. Okay, rezeki I, rezeki Intan, rezeki Hafiz, every each of us dah ada rezeki sendiri dah. So you don't have to be scared. Apa yang kita kena buat actually just focus on apa yang kita kena buat, iaitu tanggungjawab kita nak menyampaikan ilmu tu. So that what I did. I just focus sampaikan ilmu. Every day I bangun, just make sure I do what the best version of myself lah. I just buat. Dan Alhamdulillah rezeki tu Allah akan bagi melalui pelbagai cara. Kadang-kadang not necessarily datang dari segi income kan. Kadang-kadang datang dari segi tiba-tiba suami dapat bonus kan. Tiba-tiba dapat discount kat sini. Tiba-tiba orang belanja makan. Setuju. So you don't have, yeah. So you don't have to worry. So first thing first, kena tingkatkan kebergantungan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Secondly, bergantung juga. Tapi janganlah bergantung duduk kat tikar sejadah kosong je. Kosong je. Kerana ada strategi. So what I did before I left, before diberhentikan kerja, I make sure I ada cukup emergency fund. Cukup emergency fund. Kalau boleh 6 month, tapi kalau nak selesa sebenarnya 1 year to 2 years. Selagi boleh, semasa you buat part time tu, keep top up your emergency fund.
And make sure income masa part time tu at least separuh lah. At least cover you punya expenses. Sebab apa kita perlu ready benda ni? To make sure that bila you move to another industry tu, kita tak ada worry tu lah, tak ada kerisauan. Kita tahu dari segi income, kita mampu nak bayar apa yang sepatutnya. Makan cukup, kan? Tapi dalam masa yang sama, you need to reduce your apa ni orang kata, expenses lah. Janganlah hidup macam dulu sama juga. Okay? Okay? So that's number two. Number three, tadi Hafiz ada sebut tentang perception, kan? So bila kita nak ubah kerjaya ni, actually, you don't have to worry lah about other people perception. Tapi benda ni kenapa I dapat these tips? Because masa I tukar industri ni, I actually saja je lah tanya to my close circle of friend. I ni introvert, tak ramai kawan pun. So I just tanya orang yang memang really close to me lah. So what they said to me is, Amira, I actually impressed bila you resign, bila you diberhentikan kerja, you choose to be in this industry. They actually impressed. Sebab dia kata, you antara best student at school. Dekat university, you DL every semester. Kan? And then you kerja Shell pula. But at the end, you choose to be in this industry. So they said that this might be something important about this industry yang menyebabkan Amira ni pilih industri ni. So since that kan, I tak pernah malu pun. I tak pernah malu. I really kata berbangga to be in this industry. Alhamdulillah. So that's my tips lah. Jangan fikir orang lain. Sebenarnya perception tu just antara dalam diri kita saja. Okay. Alright. Thank you, Mira. Betul. Mira kata tipsnya kalau nak berada, nak berubah ataupun nak menceburi bidang yang baru ni, kenalah sentiasa meningkatkan kebergantungan diri kita kepada Allah, kan? Sebab majikan yang utama kita ni adalah Allah. That's why dekat industri ni kita diajar marketing di bumi dan marketing di langit. Sebab kita tahu Allah lah pemberi segalanya. Hafiz pun duk share tadi, dia kata even sekarang ni small things, kan Hafiz, kan, kita do appreciate apatah lagi keluarga kita dan sebagainya, kan. Yes, I agree with you, Mira. Rezeki ni pelbagai cara adanya datang daripada kebahagiaan, flexibility, itu jadinya tadi Hafiz, kan, flexibility time, kita boleh arrange time kita dan sebagainya. Dan yang kita suka, Mira share tadi, nak tukar ni pun kena berstrategi. Nanti jangan at the end of the day cakap, industri perwarisan ni cannot go lah. Padahal kita yang tak siap siaga dengan strategi yang sebaiknya. Kalau zaman Nabi dulu pun nak berperang ni ada strateginya, kita ni juga perlulah menyusun strategi supaya walaupun datang pelbagai cabaran, tapi kita tetap tegar dengan perjuangan kita. Kita dah nak hampir ke penghujung rancangan. Okey, tadi dekat komen Intan ada lihat, admin ada memberikan link-link. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, anda bolehlah sertai link-link Telegram kami. Dan juga untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, kita akan adakan orang kata taklimat kerjaya pada 7 Oktober 2021 hari Khamis malam 8.45 malam. Okey, sebelum kita nak akhiri ni, kita nak sedikitlah mungkin kesimpulan, bukanlah kesimpulan, mungkin kata-kata yang menjadi pegangan Hafiz dan Amira, something like kalau orang kat Sabah ya, agi apa ngelaban tu, kan. So kita ni ada something yang kita hold, tak boleh pergi kalau tak buat sebaiknya. Mungkinlah. So Hafiz ni, mungkin ada something yang Hafiz nak share, pegangan Hafiz dan sebagainya? Okay, baik Mira. I think daripada saya, and satu prinsip je yang saya pegang, and dalam surah Al-Isra, surah 17 ayat yang ke-36, Kauzubillahi minasyaitanir rajim, firman Allah yang bermaksud, dan janganlah kamu mengikuti apa yang kamu tidak mempunyai pengetahuan tentangnya. Sesungguhnya pendengaran, penglihatan dan hati, semuanya itu akan diminta pertanggungjawapan terhadapnya. And jadi macam Mira beritahu tadi, in whatever you do, and always, always, always buat sesuatu itu dengan ilmu, dengan strategi. And jangan hanya ikut orang saja, jangan buat sembrono saja, main langgak saja, kan. So semua kena berstrategi, kita carilah ilmu tentangnya, kerana, and Allah kata, kerana setiap tindakan kita tu, and nanti kalau
Nanti kalau tak jadi, jangan salahkan orang. Sebab setiap tindakan kita itu, Allah akan minta kita bertanggungjawab terhadapnya. So, jadi, and kepada para pendengar, and moga-moga bermanfaat, and moga-moga ada ilmu yang diperolehi. And so, jadi, ambillah ilmu itu dan teruslah cari dan cari dan cari sehingga satu keputusan yang bulat yang boleh diambil untuk manfaat diri sendiri, insyaAllah. InsyaAllah, betul. Untuk membuat satu keputusan daripada zon selesa dalam mencari kepuasan diri ini, perlukan ada strategi, perlukan ada ilmu, tak boleh buat sembrono. Dan Intan setuju dengan Hafiz cakap tadi, setiap apa yang kita buat ni, kita kena ada pengetahuan. Dan sesungguhnya apa saja pendengaran, penglihatan hati kita ni semua ada pertanggungjawapannya di akhirat nanti. Thank you Hafiz. Okay, kita nak dengar pula Amira, pesanan untuk penonton. Ya Intan, in the earlier I share kan, I mencari-cari something yang kosong dalam diri I kan. So in the middle of my journey kan, sebenarnya I start to understand bahawa setiap khalifah di muka bumi ni, kita ni yang hidup di muka bumi ni, sebenarnya Allah dah design kan, Allah dah tetapkan dah apa tanggungjawab kita, apa kita punya life purpose. So basically macam mana kita nak tahu apa life purpose kita ni adalah, apa yang I pernah pelajari sebelum ni adalah you need to look back apakah ilmu-ilmu yang pernah Allah beri pada kita? Apakah cabaran, ujian yang Allah pernah beri pada kita? Sebab apa? Semua cabaran, ujian, pengalaman yang Allah bagi ni, semua bukannya saja-saja. Bukannya Allah bagi tu saja nak bagi. Semuanya ada bersebab. Sebabnya adalah untuk kita give back to others. So what I found that I having difficulties, cabaran dalam kewangan dalam masa yang lepas. So now I'm actually giving back to other people because I believe that is my life purpose. Okay? Dan bila I dah jumpa benda tu and I encourage other people, kalau you rasa ada kekosongan dalam diri you, please find it. Doa dengan Allah, doa sampai Allah bagi. Sebab itulah yang akan jadi bekalan untuk kita dekat akhirat nanti. Dekat padang mahsyar nanti. Kan? So satu lagi benda yang I pegang adalah inspire to aspire before you expire. Keep inspire other, keep membantu orang, keep memberi manfaat kepada orang lain sebelum kita dihentikan nyawa ni. Sebab kita tak tahu bila nyawa ni akan Allah hentikan, kan? Sesuatu yang Allah rahsiakan. Dan mungkin esok, I don't know. So alhamdulillah hari ni I managed to give something what I know. Terima kasih Intan dan juga Kausar. Alhamdulillah. Masya Allah. Terima kasih Mira di atas pesanan buat Intan dan juga rakan-rakan di luar sana. Betul, kita ni dijadikan di bumi ni adalah kita ni sebagai khalifah untuk memimpin. Ada setiap kita, walaupun kita ni wanita, walaupun kita nampak kita ni macam tak memberi kesan ke dan sebagainya dulu, namun sebenarnya sekarang kita dah sedar kan perjuangan kita ni, apa yang kita nak juangkan sebab kita nak bantu ni. Kita di sini bukan sahaja kita nak membantu pemilik harta. Kita nak bantu ni Mira, waris-waris ni, anak kecil ni yang tak tahu nasib-nasib yang mereka akan alami jika kedua ibu bapa mereka tidak merancang seawalnya. Sangat-sangat inspire kan rakan-rakan. Kalau kita lihat komen-komen ni tadi, banyak tadi. Ada Cik Mazli Syam, ahli panel yang mantap, moderator terbaik, tahniah semua. Yes, sebab apa? Kita nak inspire kan anda di luar sana. Industri ni terdiri daripada pelbagai latar belakang kan. Tapi asasnya perjuangannya adalah satu, untuk memperjuangkan, untuk membantu masyarakat di luar sana untuk merancang pewarisan harta Islam menggunakan kaedah yang tepat dan demi memastikan waris-waris yang disayangi tadi terjamin. Jadi masa sangat mencemburi kita ni, yang kita ni dah pergi masa kecemasan dah. Jadi di sini Intan ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada dua personaliti hebat kita daripada Cik Nur Hafiz dan juga Amira
kerana sudi menyantuni jemputan kami untuk topik ni yang memang ramai sangat tertunggu-tertunggu ni. Orang minyak daripada zon selesa kepada mencari kepuasan diri, di mana kita dapat merangkumkan jika anda ingin mengambil keputusan keluar daripada zon selesa, pastilah perlu berstrategi, pastilah perlu ada perancangan yang terbaik. Jadi di Kausa Channel, kami ingin mengucapkan terima kasih juga kepada penonton-penonton yang hadir sampai waktu kecemasan ni, sebabkan seronok ni perkongsian daripada personaliti kita. Dan jangan lupa untuk hadir kepada kita punya taklimat kerjaya pada 7 Oktober 2021, di mana first time kita buat malam 8.45 malam, sebab kita nak ramai lagi bersama-sama Hafiz, bersama-sama Mira untuk dalam perjuangan ini kan. Carilah kepuasan diri kita seperti mereka berdua ni yang dah jumpa dah apa yang mereka cari-carikan. Jadi daripada Kausa Channel, untuk segmen Bina Kerjaya, kami ingin mengucapkan terima kasih dan kita jumpa di sesi-sesi yang seterusnya. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum. Saya ucapkan kepada semua. Jumpa nanti.